Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kita lagi dalam fokus sukan yang memaparkan berita-berita sukan terkini. Musim baru Liga Perdana Inggeris 2011-2012 bakal menjanjikan saingan hebat termasuk dua pendatang baru, Queen's Park Rangers dan Swansea City. Beberapa pertemuan menarik bakal berlangsung pada perlawanan pembuka tirai malam ini. Kita saksikan jadual perlawanan malam ini esok dan isnin. Blackburn Rovers malam ini akan menentang Wolverhampton. Aston Villa pula bertandang ke Fulham. Dan The Reds, Liverpool akan melayani kunjungan Sunderland. Datang baru musim ini, Queen's Park Rangers akan berdepan dengan Bolton Wanderers. Mereka pertemuan Tottenham Hotspur dan Everton pula dibatalkan. Bagian Athletic akan bertemu Norwich City dan pertemuan yang pasti jadi tumpuan malam ini ialah di antara Newcastle United dan Arsenal. Sementara itu, esok pula akan menyaksikan hanya dua perlawanan akan dilangsungkan. Stoke City bertemu Chelsea dan West Bromwich Albion menerima kunjungan Manchester United. Mereka adalah hari Isnin, pertemuan Manchester City dengan pendatang baru musim ini, Swansea City. Liga Perdana Inggeris yang dinanti-nantikan bakal membuka tirainya malam ini dengan beberapa pasukan menjadi tumpuan terutamanya Manchester United, Liverpool, Manchester City, Chelsea, Arsenal dan juga Tottenham Hotspur bakal bersaing sengit musim ini. Beberapa kelab ternama liga itu sudah mempersiapkan skuad masing-masing untuk memburu gelaran musim baru 2011-2012 sambil perpindahan beberapa pemain masih berlaku sehingga penghujung bulan Ogos ini. Klub bola sepak Liverpool akhirnya berjaya menyelesaikan urusan bagi menandatangani pemain asal Spanyol Jose Enrique dari Newcastle United sebagai pemain baru yang kelima bagi klub berkenaan sebelum menghadapi perlawanan pembukaan Liga dengan melayani Sunderland malam ini. Penandatanganan pemain pertahanan sebelah kiri Jose Enrique berlaku selepas saja pengurus Liverpool Kenny Dalglish mengadakan sidang media sebelum perlawanan pembukaan The Reds malam ini. Walau bagaimanapun Dalglish enggan memberikan komen mengenai perpindahan Jose Enrique ke Melwood yang telah menjalani ujian kecergasan di padang, di padang latihan Melwood Kamis lalu. Perpindahan Jose Enrique ke Liverpool dianggarkan berjumlah 6 juta pound. Jose Enrique merupakan pemain kelima baru Liverpool menyertai Charlie Adam, Stewart Downing dan Jordan Henderson di samping penjaga gol simpanan Donny. Namun Kenny Daglish berkata kelab berkenaan sekat ini gembira dengan para pemain baru yang dibawa masuk ke Anfield. Ia juga akan membantu para penyokong kelab itu untuk yakin dengan kemampuan kelab musim ini. Menurut Daglish lagi, apa yang penting sekarang ialah untuk terus meningkatkan kualiti skuad yang ada. tidak akan lain. We're going to be judged against the performance. Sementara itu, pengurus baru Chelsea, Andre Villas-Boas, menyuarakan pendapat bahawa perlawanan pembukaan Chelsea esok menentang Stoke City merupakan ujian baik bagi klub itu dalam mencapai aspirasi musim baru ini. Villas-Boas, 33 tahun itu, berharapnya mampu membawa Chelsea mencapai tahap yang dikehendakinya selaku pengurus dalam saingan Liga Perdana Inggeris. Kita mengawal diri kita. Very um, uh, with the highest standards as possible, looking for excellence and, and looking to win back a title that escaped from us uh, last season. And, uh, I think we'll do our... Bercakap tentang pertemuannya dengan stok merupakan cabaran besar bagi klub Chelsea Memandangkan stok City yang beraksi di gelanggang luar Kepentingan Villas-Bos melakukan pengurus Chelsea ketika ini Ialah untuk membawa klub itu mencapai kejayaan Dan meraih semula gelaran yang tercicir pada musim lepas Villas-Bos juga menjawab persoalan bahawa beliau tidak hirau Akan senarai pemain dalam skuadnya yang semakin meningkat umur And for us, it's, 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 it's good to have this kind of high challenge uh, straight away on the first day of the premiership. No, I don't agree. I mean, I think people regarding Chelsea are, are too much worried with age. And the players are old and the manager is young. So we have to, we have to get a little bit in between. I think, uh, I think you have to be in any age competent enough uh, to, uh, to be able to be successful. And I think we are competent enough. Manakala pengurus Arsenal Arsene Wenger yakin The Gunners mampu bertahan meskipun dua pemain bintang Cesc Fabregas dan Samir Nasri tidak disenaraikan dalam skuad Arsenal pada pertemuan yang menentang Newcastle United malam ini. Nasri is not in the squad is he fit 100% He, he had, uh, he went for the team. Arsenal kini sedang dalam dilema tentang prospek dan hala tuju Fabregas yang mungkin akan menyarung jersey Barcelona, sementara Samuel Lasry berkemungkinan akan berpindah untuk menyertai Manchester City. Uh, that's a good uh, conclusion from my statement. I cannot say it will never happen. I do not say it happens, but. Uh, Arsene Wenger apabila ditanya adakah Cesc Fabregas dan Samir Nasri akan bertahan bersama Arsenal, beliau bagaimanapun menjangkakan bahawa tiada pemain yang akan melangkah keluar meninggalkan klub tersebut. Klub Spanyol Malaga berbelanja dengan jumlah besar sebagai persiapannya menghadapi musim baru Liga Spanyol yang dijualkan jadualkan bermula esok. Dengan melainkan juara Eropah dan Liga Spanyol Barcelona. Kelab Malaga yang dibeli oleh ahli kerabat di Raja Katar tahun lalu itu merupakan salah satu kelab paling sibuk di Spanyol. Lebih-lebih lagi sejak jendela perpindahan musim panas mula dibuka, sehingga telah menarik minat penyerang Belanda Ruud van Nistelrooy dan pemain tengah pasukan antarabangsa Perancis Jeremy Tolalan untuk beraksi bersama Malaga yang sekadar merekodkan pencapaian terbaik mereka dengan menduduki tempat ke-8 pada musim Liga 2000, 2001 dan 2008 hingga 2009. Perbelanjaan besar Malaga itu termasuk dengan pelantikan bekas jurulatih Real Madrid, Manuel Pellegrini, di samping sembilan pemain baru yang akan memperkuatkan jentera skuad Malaga ketika ini termasuk pemain antarabangsa Argentina Diego Bonanote. dan Martin Demichelis serta pemain Brazil Julio Baptista. Ya, Menurut Pellegrini, skuad Malaga musim ini akan mempamerkan gabungan pemain senior dan muda dalam usahanya untuk berada pada tahap tertinggi, serta memberikan saingan bersama dengan beberapa klub gergasi ternama Liga itu seperti Barcelona dan Real Madrid. Terdapat spekulasi bahawa Malaga, Malaga milik Sheikh Abdullah Al Thani itu juga bakal mendapatkan khidmat bekas penyerang Real Madrid, Raul yang ketika ini beraksi bersama Schalke 04 di Jerman sebelum jendela perpindahan ditutup. Lograr llegar en Europa para nosotros y si más estaría Jawaran badminton dunia di Wembley Arena London kemarin telah menyaksikan beberapa keputusan mengejutkan. Lebih lagi pada pusingan suku akhir persoalan wanita apabila pemain pilihan kejohanan dari China Wang Shixian... tumpas di tangan Cheng Xiao dari Taiwan. Dalam pada itu, beragul lelaki Indonesia Muhammad Ahsan dan Bona Septano telah berjaya menundukkan pilihan kedua kejohanan Matthias Poe dan Carsten Mogensen dari Denmark. Sementara beragul campuran Britain, Chris Adcock dan Imogen Benke juga mencatat kemenangan ke atas pasangan pilihan keempat kejohanan dari China, Jia Mingtao dan Tian Kik. Dalam perseorangan lelaki, pemain pilihan Li Wei dari Malaysia terpaksa bekerja keras untuk memenangi perlawanan ke atas Kevin Cordon dari Guatemala dengan keputusan 21-7, 21-13 dalam perlawanan yang mengambil masa selama 25 minit. Namun keputusan mengejutkan berlaku pada bergu pilihan Matthias Bo dan Karsin Mogensen dari Denmark yang terpaksa tewas di tangan pasangan Indonesia Muhammad Ahsan dan Bona Septano dengan keputusan 21-18, 18-21 dan 24-22 dalam jangka masa selama 1 jam 10 minit perlawanan. Paling mengejutkan pada hari kejohanan kemarin ialah kekalahan bekas juara kejohanan dunia remaja Wang Zixian yang tumpas di tangan bekas juara All England yang lalu Cheng Shao Sheh dari Taiwan dengan keputusan akhir 21-16, 21-17. Dalam bergu wanita pula, pasangan bukan pilihan dari India, Juala Guta dan Ashwini Ponapa mencatat kegembiraan setelah berjaya menang bergu pilihan ke-12 kejohanan. Vita Marisa dan Yadya Melati dengan keputusan 17-21, 21-10, 21-17 untuk mara ke separuh akhir. Dalam perseorangan wanita, Jualeni Sheng dari Jerman memastikan dirinya memperolehi pingan setelah menang selesa ke atas 10 219 21-9, 21-11 sekaligus mara ke senarai 4 teratas. Berita paling menggembirakan ialah apabila bergu tuan rumah Chris Edcock dan Imogen Bankia berjaya menepikan bergu pilihan keempat kejohanan Jaming Tao dan Tiang King dari China dengan keputusan 21-16-21-18. Dari Bementon, kita beralih mengikuti kejohanan tenis Piala Rogers, Montreal, Canada. Mardy Fish dan Yanko Tipsarewek masing-masing mencatat kemenangan dalam perlawanan bagi merebut tempat separuh akhir yang telah berlangsung kemarin. Saingan bagi merebut tempat separuh akhir kemarin berlangsung di Stade Uniplex Montreal. Pemain pilihan keenam kejohanan Mardy Fish dari Amerika berjaya mendahului 6-3 pada set pertama sebelum keduanya mencatat tiebreak pada set kedua. Fish kemudian bangkit untuk mara ke perlawanan akhir pada set terakhir sekaligus menamatkan permainan dengan kemenangan 6-3, 6-7, 6-0 menundukkan Stanislav Wawrinka dari Switzerland. Dalam pada itu, pemain pilihan ketujuh Thomas Berdick yang konsisten tewas dalam perlawanan ke-9 di tangan Tip Servik. Tip Sarevic berjaya menguasai perlawanan dengan break menarik terutama dengan set kedua sekaligus mempertahankan aksi menariknya itu untuk menang ke atas pemain nombor ke-9 dunia, yaitu 6-4-6-4 dalam pertemuan ketiga mereka. Sementara itu, pemain Spanyol Nicolas Almagro bakal berdepan Joel Fritz dari Perancis pada suku akhir ketiga sebelum pemain nombor satu dunia, Nova Djokovic bertemu pilihan kelima kejohanan, Gael Monfils dari Perancis. Dari tenis kita beralih ke sukan MotoGP. Dani Petrosa mencatat masa terpantas pada hari pembukaan sesi latihan yang diadakan kemarin di Republik Grand Prix di Bernau. Pemandu Repsol Honda itu berjaya mencatat masa terpantasnya dengan catatan masa 1 minit 56.328 saat dalam sesi pertama latihan. Casey Stoner muncul kedua terpantas di belakang pemandu senegaranya dari Spanyol selepas mempamerkan aksi terbaiknya dalam sesi latihan bebas kedua. Dani Pedrosa, 25 tahun dari Spanyol, terlepas tiga perlombaan sebelum ini akibat mengalami kecederaan. Pada sesi latihan di Brown Republic Czech kemarin, Pedrosa tampil sebagai pemandu paling menyerlah. Di samping itu, pemandu Itali Marco Simoncelli juga mencatat prestasi terbaiknya dalam latihan kemarin meskipun mengalami kemalangan dalam sesi latihan bebas pertama. Simon Saleh mencatat masa terpantasnya 1 minit 57 perpuluhan 136 saat dalam 136 pusingan dengan menunggang Honda untuk berada di tempat ketiga. Dalam pada itu, juara bertahan Lorenzo menduduki tempat keempat dalam sesi latihan berkenaan. Lorenzo merupakan juara perlombaan MotoGP di Litar Brno tahun lalu. Andrea Dovizioso berjaya menduduki tempat kelima terpantas dengan catatan masa 1 minit 57.535 saat. Mendahului Ben Spice, pemandu Yamaha Factory Racing, menduduki tempat keenam dengan perbezaan 0.096 saat. Pemandu Ducati Team Valentino Rossi pula sekadar menduduki tempat ke itu sementara Alvaro Bautista yang memandu Rizla Suzuki menduduki tempat ke-8.